Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, itu dari sudut penulisan lah. Saya kongsi sikit. Maqala hina yasma'u al-muazzin. Tu baris salah. Maqala hina yasma'u, bukan yasmi'u. Tak ada dalam kaumus yasmi'u. Yasma'u. Contenglah kalau ada pensel, hilangkan ni baris bawah tu. Taruh baris ke atas. Maqala hina yasma'u al-muazzin. Man qala hina yasma'ul muazzina wa ana ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh raditu billahi rabban wa bi muhammadir rasulan wa bil islami dinan ghafarallahu lahu ma taqaddama min zambihi. Sesiapa yang berkata ketika dia dengar orang yang azan, maqala hina yasma'ul muazzin. Sesiapa yang mendengar orang yang azan, wa ana ashhadu an la ilaha illallah wahdah la syarika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh raditu billahi rabban wa bil islam wa bi muhammad, sebab ada riwayat di Islam dulu, ni dia tulis Muhammad dulu, wa bi muhammadir rasulan wa bil islami dinan ghafarallahu lahu ma taqaddama min zambi. Sesiapa yang berkata ketika dia dengar muazzin, makna tengah azan berlangsung, orang tengah azan. Sebagian ulama yang contemporary yang semasa, dia kata bukan daripada recorder, bukan rekod-rekod ni. Tuan-tuan dengar handphone kawan, Allah Akbar, orang call dia, bunyi Allah Akbar, Allah Akbar, kita pun jawab Allah Akbar, Allah Akbar. Bukan tu. Itu bukan orang yang azan, itu handphone yang azan. Begitu jugalah azan-azan yang direkodkan dalam radio dan seumpamanya. Ini azan, orang azan. Kalau orang tu azan betul. Kita pun katalah ana ashhadu an la ilaha illallah wahdah la syarika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Itu tuan-tuan biasa sebut dah. Ini baru sikit. Raditu billahi rabban. Aku redha Tuhan sebagai Allah sebagai Tuhan. Wa bi muhammadir rasulan. Aku redha juga Muhammad sebagai Rasul. Ada riwayat Muhammadin Nabiyan, Muhammad sebagai Nabi. Tuan-tuan, dalam zikir, kalau Nabi kata Rasul, kita tak boleh kata Nabi. Kalau Nabi kata Nabi, kita tak boleh kata Rasul. Kalau dua-dua riwayat ada, baru kita boleh sebut salah satu daripada keduanya, ataupun kita boleh sebut dua-dua sekali. Sebab dia dua makna yang tidak sama. Dari sudut konteks zikir berkenaan, dia tak sama. Ada beza lah. Nampak? Maknanya macam biasa lah. Aku mengaku tiada Tuhan melainkan Allah, dia hanya esa. La syarikalah, tidak ada sekutu baginya. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Aku mengaku Muhammad itu sebagai hambanya dan rasulnya. Kemudian kita kata raditu billahi rabban. Aku redha Tuhan Allah sebagai Tuhan, Muhammad sebagai rasul, Islam sebagai agama. Ghafarallahu lahu ma taqaddama min zambihi. Diampunkan dosanya yang telah lalu. Lafaz zikirnya sampai dinan saja. Yang last tu bukan lafaz zikir tu. Itu ialah dipanggil fadilat kepada zikir ini. Biasa dalam setengah-setengah hal, bila Nabi sebut satu-satu zikir, Nabi akan sebut kelebihannya, fadilatnya, sama ada sebelum ataupun selepas zikir itu. Maknanya Nabi sebut selepas. Wafirallahu ma taqaddama min zambihi, diampunkan dosanya yang telah lalu. Siapa-siapa yang dengar azan, dia sebut zikir. Senang saja tuan-tuan, tak susah pun.
Hadis ini diriwayat oleh Al-Imam Muslim daripada Abi Sa'id Al-Khudri. Cuma dia ada dua versi. Versi yang pertama dia dikaitkan dengan azan. Hadis inilah. Dia dikaitkan dengan azan. Versi yang kedua dia tidak dikaitkan dengan azan. Dia umum saja. Jadi zikir ni kita boleh baca ketika azan dan kita boleh baca juga sebagai zikir pagi dan petang. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Raditu billahi rabba bil Islam dinan Muhammadar rasulah. Nampak? Jadi bila nak baca ni? Dia kata suruh baca macam azan. Jadi bila kita nak baca? Di awal azan ke? Di tengah azan ke? Di hujung azan ke? Ulama tak sepakat lah bila nak dibaca. Tapi saya kira pandangan yang paling baik lah yang dipilih oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala dalam syarah Sahih Muslim, bila kita baca ketika di pertengahan azan, tak kala muazzin kata asyhadu alla ilaha illallah, kita pun kata asyhadu alla ilaha, apa, bila muazzin kata asyhadu alla ilaha illallah kan, kita pun kata asyhadu alla ilaha illallah. Bila muazzin kata asyhadu alla ilaha illallah, kita pun kata asyhadu alla. Bila muazzin kata asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kita pun kata asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bila muazzin kata asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kita pun kata asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kemudian kita kata raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadir rasulah. Ataupun kita boleh kata di peringkat awal. Bila muazzin kata asyhadu alla ilaha illallah, kita pun kata asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadir rasulah. Patut lain tu samalah. Asyhadu alla ilaha illallah, kita kata asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar rasulullah, kita kata asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Kita cakap sekali yang mula-mula tu saja. Ada pula sebahagian ulama macam Al-Imam Al-Qari dalam buku dia Al-Mirqat, dia ulama hadis yang amat masyhur jugalah. Dan juga sebahagian yang lain, dia kata setelah akhir azan dikumandangkan. Last sekali lah. Bila muazzin kata Allahu Akbar, Allahu Akbar, kita pun kata Allahu Akbar, Allahu Akbar. Muazzin kata La ilaha illallah, kita pun kata La ilaha illallah. Kita boleh baca dia dulu ataupun kita boleh baca Allahumma rabbaha zidda'wati ta'amati wassalati qa'imah sampai habis, kemudian kita tambah yang ini. Syurah La ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa syurah anna Muhammadan abduhu rasuluh raditu billahi rabban. Ataupun kita boleh mula yang ini, baru kita kata Allahumma rabbaha zidda'wati ta'amati. Mana-mana lah janji kita baca pada apa nama bila azan dikumandangkan. Nampak? Boleh baca ketika di tengah-tengah azan, boleh baca juga ketika di hujung azan. Ulama tak sepakat sebab tidak ada dia panggil nas yang jelas lah bila nak baca.